Yang kedua, tolong dapatkan sepanjang kita hidup keberkatan perjalanan umur ini sendiri. Yang ini tuan-tuan tolong dapatkan. Biar berkat perjalanan umur kita ini, biar umur yang diberkati. Jangan panjang saja tapi tidak diberkati umur. Tak ada manfaat. Hidup kita biar berkat. Berkat ni maksudnya apa dia? Yang kita sentiasa sebutkan. Tiap kali mana kita salat subuh, mulut kita sebut dalam doa kunut wa barik lana fi ma a'tait ya allah tolong kurniakan pada kami setiap keberkatan ya kamu bagi pada kami setiap nikmat itu semua benda yang berkat ya allah bila kita nak makan mulut kita sebut allahumma barik lana ya allah tolong berkatlah pada kami fi ma razaqtana dengan apa yang telah kamu kurniakan pada kami tersebut doa berkat bila orang kahwin mulut kita akan sebut barakallahu lakuma keberkatan oleh Allah kepada kamu berdua. Kita sentiasa baca-baca doa. Berkat-berkat ni maknanya apa dia? Berkat-berkat ni apa dia dalam hidup? Berkat ni sesuatu yang sedikit tetapi dirasakan banyak. Sesuatu yang sempit tetapi dirasakan luas. Itu makna berkat. Berkat ni maknanya apa dia? Sesuatu yang sukar tetapi dirasakan mudah. Itu tanda berkat. Tuan-tuan tahu berkat ni Allah kurniakan melalui tiga tiga keadaan. Allah jadikan berkat Yang pertama, Allah jadikan melalui orang-orang yang diberkati. Dalam hidup ni ada orang yang berkat. Siapa dia orang berkat? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad waktu mana dia hidup, sahabat-sahabat ambil keberkatan daripada apa yang ada daripada Rasulullah. Bila Rasulullah tak ada, kita ambil lagi berkat daripada mana? Al-Quran yang menjadi mukjizat yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat yang kita dapat daripada Nabi Muhammad. Zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkat tak berkat sahabat-sahabat. Saya buat contoh yang mudah. Sampai air ludahan Rasulullah, sahabat-sahabat ambil. Ambil kemudian sahabat-sahabat gosok tu badan. Tu badan ini sendiri. Bila gosok tu badan ini, apabila Rasulullah nampak Rasulullah tanya, "Kenapa kamu ambil air liu aku yang kuludah tadi?" Kemudian katanya sahabat, Ya Rasulullah, kami nak ambil berkat daripada Aliyu ini, Ya Rasulullah, agar kami tidak kena penyakit-penyakit kulit, Ya Rasulullah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dia, demikianlah Allah kurniakan kelebihan pada air aku sampai peringkat demikian. Ummu Aiman pernah cerita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidur di rumahnya. Satu malam tengah-tengah tidur. Rasulullah tengah-tengah tidur ni. Rasulullah terjaga. Rasulullah nak buang air kecil. Ummu Aiman sebut, Rasulullah ke dapur, kemudian malam yang gelap, pada malam tersebut, Rasulullah tak sempat. Rasulullah kata kalau turun ke bawah, nanti takut-takut ada kala jengking, ada lipan dan sebagainya. Lalu Rasulullah cari dekat dekat dapur itu, Rasulullah jumpa satu bekas. Rasulullah buang air dalam bekas itu, Rasulullah tanda tepi dinding. Bila Rasulullah tanda saja, selesai saja, Rasulullah kembali pembaringan dia. Ummu Aiman cerita. Selang tak lama lepas pada itu, Aku terjaga katanya Ummu Aiman. Aku terjaga, aku dahaga yang amat sangat. Dahaga yang amat sangat. Bila dahaga yang amat sangat aku ke dapur, cari air tak ada. Tengok-tengok ada satu bekas. Bekas tu tersandar tepi dinding. Dalam bekas itu ada air. Aku ambil bekas itu, aku minum air tersebut. Bila aku minum, Ummu Aiman cerita dalam satu riwayat yang panjang, yang cerita dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Ummu Aiman lepas pada minum saja Ummu Aiman kembali pembaringan. Esok, Rasulullah balik daripada semayang subuh. Rasulullah bergegas. Rasulullah cari bekas tersebut. Didapati bekas itu sudah menjadi kosong. Bila kosong saja, Rasulullah ambil bekas tersebut. Rasulullah tanya Ummu Aiman, di mana air dalam bekas ini? Lalu Ummu Aiman tanya, kenapa ya Rasulullah? Rasulullah tanya balik, mana air dalam bekas ini? Ummu Aiman tanya balik, kenapa Rasulullah? Sampai tiga kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya balik, mana air dalam bekas ini? Ummu Aiman tengok Rasulullah sungguh sangat. Ummu Aiman tunjuk dalam perut dia. Dalam perut ni Rasulullah dah minum Rasulullah katanya Ummu Aiman. Rasulullah terkejut. Kamu minum? Rasulullah tanya. Kamu minum? Ummu Aiman tanya kenapa Rasulullah? Rasulullah senyum. Rasulullah kata kamu telah terminum air kencing aku semalam. Aku buang air dalam bekas itu kamu minum. Ummu Aiman senyum. Saya tak tahu ya Rasulullah. Saya tak tahu air itu air kencing kamu ya Rasulullah. Rasulullah sebut, wahai Ummu Aiman, mulai daripada malam ini, mulai daripada hari ini, perut kamu tidak akan disentuh dengan penyakit sakit perut, sampailah kamu mati nanti, wahai Ummu Aiman. Nak sebutnya, berkatnya zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Minum air kencing kita, tiga hari, tiga malam masuk ICU. Tak menerima. Nak sebutnya, keberkatan itu. Allah jadikan keberkatan ini daripada individu. Siapa yang berkat dalam hidup kita ni? melalui individu lepas pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibu dan ayah kita ibu dan ayah jangan disinggung hati mereka jangan jangan kita cakap kasar di hadapan ibu kita jangan cakap kasar di hadapan ayah kita wa la taqda nabil qaul jangan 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 kamu ni wala tarfa'u aswatakum jangan kamu tinggi suara kamu cakap dengan ibu bapa kamu ni kamu diminta supaya supaya kamu waj oh, waqfi janahazzulli minar rahmah kamu kena turunkan sayak-sayak kamu bila kamu bercakap dengan mak ayah kamu jangan wala taqul lahum uffin wala jangan kamu sebut depan mak ayah kamu oh, di hadapan mereka wala tanharhuma jangan kamu tengking kata-kata mereka wa qul qawlan bercakaplah di hadapan mereka dengan percakapan lemah lembut di hadapan ibu bapa kamu tersebut. Nak sebutnya, ibu bapa ni, ibu bapa yang diberkati. Ibu kita, ayah kita. Dan juga ibu mertua kita dan ayah mertua kita. Jangan kita singgung hati mereka. Jaga-jaga dalam hidup kita kerana mereka ni simbol keberkatan. Siapa lagi yang berkat dalam hidup? Para alim ulama. Ya Allah jadikan ada orang-orang alim di kampung kita. Orang-orang tua di kawasan kita. Anak-anak yatim yang ada di kalangan kita orang-orang ni orang-orang yang diberkati dalam hidup. Siapa lagi? Benda apa lagi Allah jadikan keberkatan? Yang kedua, Allah bagi keberkatan melalui yang disebut dengan tempat. Tempat yang berkat. Dalam hidup kita ni, tempat yang paling berkat Mekah dan juga Madinah dan juga Masjid Al-Aqsa. Allazi <tuh> barakna haula yang kami berkatkan padanya. Mana lagi tempat berkat? Ni, dalam masjid tempat yang berkat. Sehingga kan dalam surau gini kita duduk dan kita diminta supaya baca doa. Beralih-alih kita kerana tempat ini berkat. Berkat dalam hidup. Ini Allah jadikan keberkatan melalui tempat. Kat mana lagi berkat? Rumah tangga yang dibina di atas dasar takwa. Rumah tangga kita, kalau rumah tangga kita berkat, kita sentiasa nak balik ke rumah kita. Rasa nikmat balik ke rumah kita. Rasa rindu untuk kita duduk kat rumah kita. Dia tanda keberkatan itu datang. Tapi kalau sekiranya rumah tangga kita tak berkat, berkelahi dalam rumah tangga. Rumah tangga kita buat maksiat. Rasa tak nak balik dalam rumah ini. Rasa tak selesa berada dalam rumah. Kenapa? Kan hilang keberkatan. Allah jadikan demikian. Kemudian yang ketiga, Allah jadikan keberkatan melalui masa. Masa yang berkat. Bila masa yang berkat? Ramadan Al-Mubarak yang penuh dengan keberkatan. Kemudian masa yang berkat bila duduk dalam majlis ilmu. Dalam majlis ilmu ni, tuan-tuan nak tahu berkat tak berkat, orang boleh tidur dalam majlis ilmu. Nak sebutnya berkat ke tak berkat. Tanda berkat, orang boleh tertidur. Ustaz tengah mengajar, dia relax tidur. Jangan kacau orang tidur tu. Dia sedang menikmati keberkatan dia panggil. Nak gambarkan tentang berkat tak berkatnya, bila kita duduk dalam majlis ilmu. Bila lagi berkat dalam hidup kita ni? Bila kita membina yang disebut dengan ketakwaan dalam masyarakat kita, dia akan turun keberkatan dalam dalam kehidupan kita. Semua tiga-tiga tadi, dia akan hilang berkat bila kita buat satu benda je. Buat apa dia? Buat maksiat. Buat je maksiat, hilang berkat terus. Dalam kampung ni, dalam taman ni, kalau ada seorang je yang tak semayang, tak berkat terus taman tersebut. Kalau dalam taman ni, di kalangan kita ni, ada seorang je yang buka aurat. Hilang terus berkat. Rumah tangga kita ni, anak kita beli majalah, majalah mangga mempelam kuih ni saja. Bawa masuk dalam rumah tangga, hilang terus berkat. Hilang terus berkat. Bawa masuk yang disebut dengan maksiat, benda yang dilarang oleh Allah. Hilang terus berkat. Berkat ini hilang bila kita buat maksiat. Maksiat akan maksiat akan menghilangkan keberkatan. Kita tak rasa nikmat dalam kita beribadah. Punca apa dia? Punca maksiat yang kita lakukan. Oleh yang Islam suruh, dalam hidup ini jauhkan daripada maksiat, dekatkan dengan ibadah. Bila kita dekat ibadah, kita akan rasa bernilai dalam kehidupan kita. Dua, yang kita kena kejar dalam hidup.